Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Dalam video hari ini saya akan review sepasang truly wireless earbuds yang ada active noise cancelling dan juga dia punya audio quality pun memang syahdu. Jadi kalau korang berminat, jangan pergi mana-mana dan jangan lupa untuk subscribe dekat channel YouTube Mona Lisa kalau korang belum subscribe lagi. Jom! Jadi Creative ada hantar sepasang truly wireless earbuds diorang, which is Creative SenseMore Air. So ini dia packaging untuk Creative SenseMore Air. Jadi saya nak tunjuk sikit lah unboxing dia macam mana dan apa yang korang akan dapat bila korang beli Creative SenseMore Air ni. Dan dari segi packaging memang kita boleh nampak lah trademark packaging untuk produk Creative kan. Ada ikon Creative warna oren terang dekat bahagian atas kiri dia. Dia ada tulis SXFI ready. Lepas tu nama produk lah dekat bawah, SenseMore Air. Lightweight true wireless sweatproof in ears dengan SenseMore technology. Lepas tu dekat tepi ni diorang ada mention Creative punya app untuk korang nak connect earbuds ni. Lepas tu apa yang ada dekat dalam kotak. And then dekat bahagian belakang ni ada beberapa feature yang diorang dah highlight. Jadi kita akan go through satu-satu. Mula-mula sekali dia ada SenseMore mode dan juga ambient mode. Dua-dua mode ni dia macam lebih kurang tapi adalah kelainan dia sikit yang nanti saya akan explain dengan lagi detail. Lepas tu dia ada active noise cancellation. Yang ni semua tahulah kan, ANC. And then dia ada quad microphone, ada 4 biji mikrofon dekat earbuds ni. Lepas tu untuk total playtime dia akan bertahan lebih kurang 35 jam. Total playtime ni ialah dia punya earbuds sekali dengan charging case dia tu. Manakala untuk earbuds tu sendiri, kalau full charge korang akan dapat lebih kurang 10 jam penggunaan bergantung mode mana yang korang guna. Dia akan effect lah battery life. Lepas tu untuk connectivity dia guna Bluetooth 5.2. So in theory dari segi latency dan audio quality pun lagi bagus lah. Okay, disebabkan dia guna 5.2 instead of 5.1 ataupun 5.0 kan. And then dia juga ada AAC codec support. And then dia juga ada wireless charging. Jadi kalau korang ada wireless charging pad dekat rumah yang korang guna untuk charge smartphone, korang juga boleh guna untuk nak charge Creative SenseMore Air ni. Lepas tu dia ada biocellulose drivers. And then dia ada touch controls dekat dia punya earbuds. Nanti saya akan tunjuk. And then last but not least dia juga ada IPX5 sweatproof rating. So jom kita unbox dia sama-sama. Okay, so bila kita buka mula-mula dia akan keluar macam ni lah. Dia ada plastik dekat bahagian depan yang kita boleh buka. Okay, so dekat sini kita boleh nampak dia punya earbuds dan juga dia punya charging case. So kita akan keluarkan satu-satu. Untuk earbuds ni memang dia secure dekat dalam sebab dia ada macam grip dekat tepi ni. And then dia ada plastik sikit untuk cover dia punya touch control tu sebab dia glossy. So dia ada tutup dengan plastik. Okay, and then ni dia punya charging case. Dan apa yang saya suka, dekat dalam dia ada tulis okay, charge me first. Maknanya bila kita keluarkan mula-mula ni kena charge dulu. So kita tengok apa lagi yang dia sediakan. Mula-mula sekali dia bagi kita satu kabel Type A to Type C. Kabel yang agak pendek lah. Okay, dan saya yakin semua orang ada kabel Type A to Type C kan. Tapi it's a nice touch. Diorang sediakan lagi just in case tak ada. Lepas tu diorang juga sediakan dua pasang ear tips, okay, extra ear tips. Ada yang besar dan juga yang kecil dekat sini. Yang dah sedia ada ni size medium. So in total dia bagi kita 3 pasang ear tips lah based on telinga kita yang mana sesuai. Jadi ni dia punya earbuds dan kalau kita tengok mula-mula sekali kita perasan size dia ni macam besar sikit, macam gemuk sikit disebabkan touch control yang ada dekat bahagian tepi dia yang besar tu. So saya nak buka dulu. Satu lagi. Okay, so kita boleh tengok lah memang dia punya touch control tu glossy. Saya kalau boleh lah saya nak dia ni matte kan, so that dia tak ada fingerprint sangat tapi still cantik walaupun glossy. Cuma saya yakin lah yang dia akan catch fingerprint dengan sangat mudah. Sentuh-sentuh macam tu pun dah ada fingerprint. Lepas tu ni pula dia punya casing. Untuk casing dia ni nothing special. Dia made out of plastik. Semua ni lah basically earbud dengan dia punya casing ni semua plastik. Okay, dia tak ada metal piece pun dekat mana-mana. Semua plastik. Dan untuk dia punya casing ni, first impression pegang tu dia rasa murah. Dia rasa macam mana cakap? Rasa sedikit fragile. Kalau saya buat macam ni kan, memang rasa macam nak patah je lah dekat belakang ni. Dia tak rasa tebal sangat, dia rasa nipis. Lepas tu dekat charging case dia ni ada satu
USB port, USB Type-C untuk charging, dan ada 3 LED dekat bahagian depan untuk nak tahulah dia charging ke, battery low ataupun dia pairing ataupun tak. So contoh, kalau saya letak earbuds ni dekat dalam, betul ke ni? Ok, silap. Ok, nampak tu LED dia akan bertukar. Jadi kalau saya cabut satu, dia hilang. So ni maknanya dia tengah charging, dan nanti dia pairing, LED ni akan bertukar lah. Okay, dia akan berkelip merah dan biru, and then kita pair dekat smartphone macam biasa. And then untuk dia punya app, nama dia Creative. Jadi korang boleh search lah dekat App Store ataupun dekat Google Play, iOS, Android, dua-dua boleh. Dan dekat dalam dia punya app ni, macam korang tengok dekat screen sekarang, dia ada beberapa information dan option yang kita boleh set. Contohnya, macam sekarang korang boleh nampak kan, battery life setiap earbuds tu dia akan tunjuk lah. Macam yang kiri ada 100, ok sekarang turun 99, yang kanan ada 100. Lepas tu ada equalizer yang korang boleh customize dan fine tune ikut kesukaan korang. Lepas tu dia juga ada ambient control, macam yang saya cakap tadi, dia ada ambient mode, dia ada sense more mode dan juga ANC kan. Jadi kita boleh customize dekat sini. And then dia juga ada custom button yang mana kita boleh remap balik dia punya function bila kita double tap, single tap ataupun triple tap earbud kita tu. Jadi kita boleh tukar dekat sini. Jadi sekarang ni saya nak tunjuk dekat korang semua dia punya ambient control, yang mana dia ada active noise cancellation, dia punya ambient mode semua tu. Dan mula-mula sekali bila kita buka, dia akan ada 3 option saja. Dia ada active noise cancellation, dia ada off dan ada ambient mode. So kalau kita tekan dekat ambient mode, dia actually ada 2 jenis ambient mode yang kita boleh guna, yang biasa dan juga yang sense more mode. Dan tadi saya ada cakap yang dua-dua mode ni dia lebih kurang tapi ada perbezaan sikit kan. Okey, perbezaan antara dua mode ni ialah ambient mode dia macam ambient mode biasa. Okey, dia bagi kita dengar bunyi surrounding. Jadi kalau kita tengah outdoor, tengah jalan-jalan dekat luar, kita boleh dengar lah bunyi kereta lalu tepi kita, bunyi horn ke, bunyi orang panggil ke. Jadi kita lebih aware lah dengan surrounding. Tapi untuk sense more mode, dia basically macam benda sama tapi lagi kuat. Okay, dia lagi sensitif, dan saya tak recommend juga korang nak guna dia dekat outdoor sebab mungkin telinga korang akan cacat kekal sebab memang dia kuat. Okay, sense more mode ni lebih kepada bila kita nak bercakap dengan orang. Contoh, saya dekat dalam office ke, saya dekat kedai makan, lepas tu saya nak bercakap dengan orang yang dekat dengan saya tu, saya akan guna sense more mode sebab suara dia akan jadi lagi clear lah, dia akan pick up dengan lagi jelas. Tapi dia tak menyenangkan sangat, cuma dia lagi clear, dia jadi lagi sensitif, sampaikan kalau saya letak tangan atas meja sekalipun dia boleh pick up. Jadi kalau contohlah dekat jam kan, dia ada besi dekat jam, kita letak atas meja pun terus boleh dengar nak cakap. Macam tu sekali dia punya sensitif tu. Dan untuk ambient mode dia macam biasalah, dia tak over sangat, kita still boleh dengar sekeliling kita, tapi bila orang bercakap tu dia kurang jelas. Dekat situlah sense more mode ni akan berguna. Lepas tu kita akan tengok dia punya active noise cancellation punya tab pula. Untuk noise cancellation ni dia tak banyak setting, just ada satu slider. Sama ada korang nak dia punya noise cancellation paling kuat ataupun paling rendah ataupun tengah-tengah. Tak kisahlah, bergantung dengan surrounding korang. Kalau saya, memang saya prefer guna max lah. Max tu bagi saya paling bagus dan still selesa. Dia tak rasa pelik dalam telinga kita dan memang dia reject bunyi luar. Ada sikit yang masuk tapi quite good lah, tak teruk sangat dan boleh kata jauh beza bila kita off dia. Next, untuk sound profile yang Creative Sense More Air ni, out of the box memang dia dah bright. Okay, dah cukup bright, tapi dalam masa sama tak sampai sakit telinga. Nak kata flat pun tak juga, bass pun dia ada. Bagi saya dia punya sound profile yang out of the box asal dia yang default tu dah cukup bagus lah. Dia sound profile yang lebih kepada fun sikit. Bila kita dengar lagu ke main game, tengok movie, memang dah ngam-ngam dah. Tapi contohlah, kalau korang tak suka sound profile yang default dia dan korang nak customize sendiri, contoh korang nak rendahkan bass, nak naikkan bass ataupun nak adjust macam mana yang korang nak, korang boleh buat melalui app dia. Mula-mula sekali kita kena pergi dekat dia punya app and then buka tab equalizer. Lepas tu kita kena enable dulu dekat atas kanan. Lepas dah enable, korang boleh adjust lah. Macam sekarang saya naikkan dia punya bass dan saya rendahkan dia punya treble. Ni contoh je lah. Kalau in real life jangan buat macam ni, bunyi memang teruk. Ni just sekadar contoh. Jadi saya boleh adjust guna slider yang bawah ni, ataupun saya boleh naikkan satu-satu macam korang tengok sekarang. Dan fine tune lah macam mana saya nak. Contoh saya nak sound dia macam tu pun boleh buat, ataupun saya nak naikkan semua yang tengah ni. Okay, and then highs dia saya nak turunkan sampai habis pun boleh buat juga. Ataupun kalau korang tak reti nak setup macam mana, korang boleh tekan dekat tulisan oren ni, and then korang boleh pilih beberapa
preset yang dia ada memang banyak, dan bukan semua ni untuk lagu je, okey. Korang boleh pilih juga dekat bawah. Contoh macam ni ada Apex Legend. Jadi kalau kita pilih Apex Legend ke CSGO ke contohnya, and then kita set dia. Okey, bila kita dah set, lepas tu kita nak main game dekat PC, EQ yang kita dah pilih ni dia akan save dekat dalam earbud tu. Jadi bila kita connect dia dekat PC secara Bluetooth, dia dah connect dengan ada EQ yang kita pilih tadi, faham tak? Tapi macam saya cakap tadi, personally saya prefer dia punya default tuning dia. Memang saya tak guna equalizer. Bagi saya default sound dia dah best, dah selesa, memang syok lah kalau kita dengar. And then untuk audio quality pula, audio quality dia memang crystal clear. Okay, saya boleh compare dia dengan AirPods Pro, dan bila saya guna dia side by side kan dengan AirPods Pro, saya rasa bass secara default lah, secara default setting, bass menang dekat Creative Sensmo Air. Dia ada bass sikit lagi, tapi yang tu tak kisah sangat lah kan, sebab kita boleh adjust balik. Tapi untuk audio quality memang sengit, okay? Memang sama. Saya tak boleh nak bezakan lah. Tak tahu mana satu AirPods Pro, mana satu Creative Sensmo Air. Maybe ada perbezaan, tapi untuk telinga saya ni memang saya tak boleh notice sampai macam tu sekali dia punya audio quality. Dan banyak-banyak TWS yang saya pernah try, truly wireless earbuds, saya rasa yang Sensmo Air ni antara yang terbaik lah in terms of audio quality, dan juga dia punya ambient mode tu. Ambient mode yang Sensmo ambient mode tu saya rasa memang kuat gila, memang berguna bila kita bercakap dengan orang ataupun just untuk surrounding kita lah, sebab yelah dia Sensmo kan, dia bagi kita untuk nak aware dengan surrounding dengan lagi jelas, dan saya rasa inilah antara yang terbaik saya pernah try. Lepas tu untuk touch control yang ada dekat Creative Sensmo Air ni memang dia senang nak guna, okay? Sebab dia besar kan, jadi senang untuk kita nak tekan, tapi tak adalah sampai tertekan, faham tak? Dia senang untuk kita nak capai lah, dan dia responsif. Jadi bila saya double tap ke triple tap, dia tak miss, dia boleh detect dengan sangat baik, dan jarang lah saya kena buat 2 ataupun 3 kali, just buat sekali je dia dah boleh detect. Dan memang saya tak ada nak complain juga untuk dia punya touch control, dan yelah sebab dia bagi option untuk kita nak remap kan, contoh double tap jadi apa, triple tap jadi apa, so bagi kita lebih flexibility lagi. Macam sekarang ni bila saya pakai, korang boleh tengok sendiri dia tak terkeluar sangat dekat telinga ni. Jadi bila saya baring malam-malam sebelum tidur dekat bantal, dia tak rasa macam earbuds ni dipaksa masuk, dia tak rasa tertekan dekat telinga dan rasa tak selesa, tak ada. Dia memang okey je bila kita guna malam-malam ke tengah baring ke apa, memang selesa, tak ada masalah. Tapi kadang-kadang kalau kita letak tangan macam tu, dia akan tertekan lah dekat dia punya touch control. Tapi benda tu boleh kata biasalah dekat mana-mana truly wireless earbuds yang ada touch control ni. And then kadang-kadang bila saya tengah pakai dia, saya pakai Creative Sensmo Air ni, saya rasa saya lagi prefer dia daripada sesetengah IEM yang wired yang saya ada, okay? In terms of dia punya audio quality, dia punya sound profile, dia punya flexibility untuk kita nak customize, dan feature dia ada lagi-lagi ANC tu kan, memang saya prefer guna yang ni. Walaupun selalu saya guna wired IEM, yang tu bagi saya yang experience yang best lah kalau main game ke buat kerja tengok movie, tapi saya still kadang-kadang saya prefer yang ni. Saya akan pilih Creative Sensmo Air instead of wired IEM. Sampai macam tu sekali saya suka. Korang boleh dapatkan Creative Sensmo Air ni dengan harga RM290, dan ni memang harga official dia dekat Creative punya Shopee online store. Nanti link akan disediakan dekat description, dan dengan harga ni saya boleh kata memang sangat-sangat adil lah, okay? Cukup berbaloi untuk kita nak beli dengan apa yang dia offer. Walaupun casing dia ni saya tak puas hati sangat, tapi untuk feature-feature lain tu saya rasa RM290 tu cukup bagus. Jadi kalau korang tengah cari sepasang truly wireless earbuds yang ada ANC, memang saya highly recommend untuk korang check out lah. Korang at least korang consider dia dulu, and then compare dengan pilihan lain yang korang ada tu kan. Sebab serius saya cakap, memang saya suka produk ni. Ni antara TWS yang favourite saya pernah try dekat channel YouTube Mona Lisa ni. So tu ada makna dekat situ, okay? Memang saya suka dia. Jadi itu saja untuk video kali ni. Kalau korang rasa video ni membantu untuk korang buat pilihan, dan apa kata korang tekan like dan subscribe dekat channel YouTube Mona Lisa kalau korang belum subscribe lagi. Dan terima kasih sebab tengok video ni sampai habis, saya hargai sangat-sangat. Jadi itu saja dari saya, Adli, di channel YouTube Mona Lisa. Jumpa lagi.